Evanola Postaran. Welcome to Sivajala Wildlife Sanctuary. Ebotu nolota. Tiket thaba na bidre di somana koi. Bagbalok sebar mantala. Bidre di tiket thabi nai somapuri koi. Yenola se stationan. Bak sabong oi dia bak siria hanat oi ni singo bak de birat singo Lokio, Santo. Lokio, relax. Lokio. Santo. Santi. Kita. Atau saya ini orang mereka boya. Oh. Video mana? Video mana? Okay. Bro, kau. Iskitar video dekho iskitar. Pecah betul, nak macam mana? Nade, anak hina kat tempat ini terak ke? Oh, bawa kain sampai jauh. Norkan ni? Eh, thalat itu allah deh. Singa bu, dogorat deh. Eko sa aroma rumput ini. Besi sampai jatuh ni itu? Sunne hindu dogorat berat. Mau itu, ini teh kulle bola deh. Oh, jape. Kita orang dah ni, bandar ni hidup pun. Aduh di sini, kita lari, aduh di kaca betul. Jangan undi woi. Ini kompleks allah dah. Baik, kun posbook ke Thailand kompleks. Yot DBS ingwa kan. Tahu betul allah dah, ikut hiphop pertama saja. Ara serval abu bandar agan. Nana jenis agam. Ah, ini back. Ini om posobok kita di sekarang. Syria karena. Ini sempurna baik kan? Ece zupenai tharayo. Semarai guri nai, hechon, hechem, ये जगह नहीं वाला तो है कहनी बाग बालोक सिंह हो उरिंग नन्हा बाबू इतने पुजुपु की जगह ये नरह है जी सिरिया ना अगत्तला Thank you.
นะโปรเหมือนกันเด้ออุ้ยอีมูโอ้มาดูกรามเหรอโอ้มาดูกรามเหรอแล้วก็มาเสสุดดูอีวินาทีนั้นน่าปะตามาเรียนเชื่อกันโอ้มาโอ้ยรู้ตัวไหมช่วงนี้หนักก็ต้องหนักที่หนักหนักรถดับแต่แค่นี้พอจะดีก็พักพักรูดดีฮะน้องฮัลโหล真的都无